أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. Amin ya Rabbil Alamin. Sambungan bacaan kitab An-Nafahat Ar-Rabbaniyah Al-Aliyah fi Manaqib As-Sadah Al-Hashimiyah Al-Alawiyah Ad-Darqawiyah Asy-Syadzuliyah, yaitu kita menyambung bacaan kitab Manaqib, silsilah guru murabbi daripada murabbi kita Al-Imam Al-Syekh Maulana Al-Habib Yusuf Al-Bakhur Al-Hasani, yang mengambil gurunya dan gurunya sampai kepada Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzuli, sampailah pada gurunya Al-Imam Abdul Salam bin Bashis, sehingga bersambunglah silsilah sehingga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana silsilah ini adalah merupakan satu kedudukan yang mulia dalam agama, sehingga Abdullah ibn Mubarak mengatakan bahawa as-sanad minad din, as-sanadu minad din, sanad itu adalah perkara agama. Laulal isnadu laqala man syaa ma syaa. Kalau tidak adalah sanad itu, maka orang bercakap apa sahaja yang dia kehendaki. Maka di antara sanad yang mulia itu adalah sanad tarbiyah, adalah sanad tariqah, yang bersambung sanadnya daripada gurunya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara tuntutan ataupun galakkan adalah kita mengenali silsilah sanad kita itu, sosoknya, syakhsiah dan biodatanya. Bahkan sebagian ulama mengatakan bahawa kita mengenali syakhsiah para murabbi itu terkadang lebih mendatangkan manfaat daripada kita melihat tubuh badan mereka. Kita melihat tubuh badan orang yang soleh, kita dapat duduk bersama dengan mereka, kita boleh berbual dengan mereka. Terkadang kata ulama, mengenali syakhsiah mereka itu lebih mendatangkan manfaat kepada kita. Terkadang orang tak jumpa pun para ulama, orang tak jumpa pun nama-nama besar orang yang soleh, tetapi dia membaca biodata mereka dan lebih mereka kenal lagi, dan terkadang itu lebih memberi manfaat. Sebab itu digalakkan kita membaca syakhsiah para ulama, para solihin, terutama yang bersangkut paut dengan silsilah madrasah ini. Sambungan daripada huraian silsilah yang kedua daripada kitab ini, iaitu pengasas kepada madrasah yang sangat besar ini, iaitu madrasah Asy-Syadzuliyah. Ini adalah satu madrasah yang sangat besar. Beruntung orang yang dapat menisbahkan diri mereka kepada madrasah ini. Jadi madrasah Syadzuliyah ini
diibaratkan sebagai keluarga yang besar. Bagaimana kita nak nisbahkan kepada keluarga ini? Sebab itu nisbah kita ada dua. Nisbah pada diri kita ada dua, kata ulama. Iaitu nisbah pada jasad kita satu. Kemudian satu lagi nisbah kepada roh kita. Ada dua. Nisbah kepada jasad kita, apa dia? Oh, kita ada ayah, kita ada atuk, kita ada pak saudara, kita ada mak saudara. Itu keluarga kita dan kaum kerabat kita. Kalau ditanya siapa ni, orang mana ni? Orang jongkul, bolah mana? Dia ada kaum kerabat dia kan. Ya. Kaum kerabat kita bermula daripada mak, ayah, atuk belah ayah, atuk belah mak, pak saudara, mak saudara sebelah ayah, pak saudara, mak saudara sebelah mak. Bila ia raya, kita mengunjunglah. Inilah keluarga kita. Nak keteh lagi, tak jumpa lah. Pernah anyang tak minta bantang mana datang. Tak bertulis silsilah kan. Kebanyakan kita tidak bertulis silsilah. Sampai atuk, sampai anyang, lepas tu entah mana datang, entah hutan mana dia lagi. Tak tahu kan. Jadi ada kita punya keluarga, kita kata, oh ni orang mana ni, keluarga mana ni? Oh ni keluarga ni. Orang bolahnya. Ada. Itu keluarga namanya keluarga hubungan darah. Keluarga hubungan darah. Dan sesungguhnya keluarga hubungan darah ini tidak kekal sampai akhirat. Tidak kekal sampai ke akhirat. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih kurang maksud hadis, kullu nasabin, setiap nasab akhirat nanti akan terputus. Nabi bilang setiap nasab di akhirat akan terputus. Tak ada lagi kita nak cari saudara-saudara, tak ada. Tidak ada. Akhirat itu hubungannya ada orang yang paling beriman, orang yang paling soleh. Kecuali nasab aku, kata Nabi SAW. Kecuali nasab aku, kecuali keturunan Nabi SAW. Keturunan Nabi ini tak putus. Bermaksud keluarga Nabi ini dia ada kedudukan dia istimewa. Orang Islam biasa nasab terputus. Jadi kalau kita nak berbangga dengan keluarga darah kita, dekat dunia je lah. Tu motor besar tu ada kono-kono dengan saya tu. Banggalah. Tu yang jutawan tu ada kono-kono dengan saya tu. Ada. Keluarga tu. Dapat nama macam tu je lah. Jadi kita bangga dengan keluarga-keluarga kita di dunia. Maka kata ulama, kita ada satu lagi keluarga. Nama keluarga roh. Nak percaya, tak nak percaya pokok di situlah. Payah. Kan? Satu lagi keluarga roh, nasab. Roh. Kita ada nasab ayah. Kita lahir daripada ayah kita, daripada atuk kita, daripada anyang kita, lepas tu entah tentang mana. Satu lagi kita ada nasab roh. Roh kita ada nasab. Jadi seolah-olah roh kita ada ayah dia. Roh kita ada atuk dia. Roh kita ada adik-beradik dia. Roh kita ada pak saudara dia. Oh, siapakah bapa kepada roh? Bapa kepada roh adalah murabbi. Murabbi. Siapa murabbi kita kata? Orang yang membawa kita kenal Allah Subhanahu wa taala. Murabbi pada sudut istilah dia orang yang membesarkan. Murabbi ni pada sudut istilah dia, pada bahasa dia orang yang membolo kita.
Jadi murabbi kita, mak ayah kita tu murabbi kita. Orang kalau bola ayam, dia adalah murabbi pada ayam. Murabbi ni yang membolo. Siapa tuan ayam ni? Siapa murabbi ayam ni? Siapa tuan kambing ni? Siapa murabbi pada kambing ni? Maksud murabbi yang membolo. Siapa murabbi diri kita? Mak ayah kita adalah murabbi kita. Pada sudut menjaga kita supaya sehat, besar dan sebagainya. Itu guru itu digelar murabbi, dia membolo roh kita. Sebab itu dia murabbi. Orang yang mendidik roh kita. Maka nama dia murabbi. Maka dikatakan murabbi itu adalah ayah kepada roh kita. Bermaksud roh kita dilahirkan semula dengan roh yang lebih sempurna, dengan roh yang lebih suci, dengan roh yang boleh mengenali Tuhannya. Siapa yang melahirkan roh kita yang suci ini? Kita kata guru kita yang melahirkan kita, roh ini. Begitu juga guru kita itu dilahirkan oleh gurunya, rohnya itu. Jadi dikatakan para murabbi itu adanya saham berperanan untuk mengeluarkan orang-orang yang ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan mereka itu ayahnya, atuknya, onyangnya dan sebagainya. Sampailah silsilah murabbi itu kepada Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzuli radhiyallahu anhu. Yang mana Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzuli radhiyallahu anhu ditarbiyah rohnya itu oleh gurunya, yaitu Al-Imam Abdul Salam bin Bashis. Al-Imam Abdul Salam bin Bashis adalah merupakan Qutbul Awliya. Qutbul Awliya, wali kutub pada zaman dia. Al-Imam Abdul Salam bin Bashis adalah wali kutub pada zaman dia. Apa maksud wali kutub? Bermaksud orang yang paling makrifat kepada Allah pada zaman dia. Tidaklah wali itu diletakkan darjat Qutbul Awliya kecuali sudah pastilah dialah orang yang paling ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Al-Imam Syadzuli radhiyallahu anhu gurunya adalah Qutbul Awliya, yaitu Al-Imam Abdul Salam bin Bashis yang mentarbiyah Al-Imam Asy-Syadzuli radhiyallahu anhu. Maka akhirnya Al-Imam Syadzuli keluar sebagai seorang murabbi. Maka dia mentarbiyah murid-murid yang ramai. Di antara murid dia yang tersohor adalah Al-Imam apa namanya? Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi. Di antara murid dia yang tersohor adalah Imam Abu Abbas Al-Mursi yang makam dia ada di Iskandariyah sana. Dia melahirkan anak murid Abu Abbas Al-Mursi. Dan Imam Syadzuli ada murid-murid yang lain. Jadi setiap murid kepada Imam Syadzuli ini diibaratkan sebagai anak kepada dia, anak roh. Dia melahirkan murid-murid yang soleh di bawah pentarbiyahan dia. Jadi Imam Syadzuli melahirkan para aulia di pertangan dia. Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi, Al-Imam Yaqut Al-Arsy, apa lagi? Para aulia yang ramai ditarbiyah oleh Al-Imam Syadzuli radhiyallahu anhu.
maka anak murid itu diistilahkan sebagai anak kepada roh dia. Kemudian murid Imam Syazuli yang ramai tadi, dia mentarbiah murid yang lain. Maka lahirlah anak kepada Imam Syazuli radhiyallahu anhu. Maka setiap orang yang mengambil ilmu dari Imam Syazuli, maka dinamakan madrasah itu adalah madrasah Syazuliyah. Jadi madrasah Syazuliyah ini cukup besar, cukup ramai, jutaan. Jadi bermaksud Allah Subhanahu wa taala berbangga tak akhirat nanti? Nabi berbangga tak dengan di akhirat nanti? Nabi sekadar berbangga dengan umum umat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Secara umum Nabi berbangga dengan keseluruhan umat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa inni mubahikumul imam yaumal qiyamah. Dalam hadis Nabi menyebut tanakahu wa tanasalu. Bernikahlah kamu, berkahwinlah kamu, beranak pinaklah kamu. Fa inni mubahibukumul umam yaumal qiyamah. Aku berbangga dengan umat aku yang ramai pada hari akhirat nanti. Rasulullah berbangga dengan umat dia yang awam beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidakkah patut Nabi lebih berbangga dengan umat dia yang soleh? Tidakkah patut Nabi berbangga dengan umat yang berada dalam madrasah tazkiyah nufus? Umat yang berada dalam madrasah pentarbiahan. Umat yang masuk dalam madrasah tazkiyah. Yang penting niat dia itu baik. Masuk madrasah tasawuf atas tujuan apa? Atas tujuan untuk makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Meninggalkan tipuan dunia ini. Meninggalkan godaan dunia ini. Meninggalkan kecintaan kepada dunia ini, ingin belajar, ingin memahami, ingin mendapat rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna madrasah tasawuf. Tak lebih tak kurang. Bukan nak terabang, bukan nak kabal. Kau dah berarti dah terabang belum? Bukan nak terabang, bukan nak kabal. Semata-mata untuk kita mendapat rasa cinta yang sepatutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab ruh dan juga hati kita digoda oleh dunia ini. Digoda sesuatu yang lain, dia kata. Maka salah satu madrasah yang besar ini, ada amal dia, ada wirid dia, ada salawat dia, ada zikir dia. Untuk tujuan apa? Untuk tujuan tazkiyatun nufus. Supaya hati kita ini dapat mengenali Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang sebegini berada dalam madrasah Syazuliyah ini, masya-Allah ramai. Maka di kalangan mereka berjaya menjadi orang yang salih. Maka dimasukkan ke kalangan para awliya illah salihin. Masya Allah, kita tak jadi awliya pun. Paling tidak kita kata, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meletakkan kita dalam keluarga yang besar ini. Dalam keluarga madrasah Syazuliyah. Jadi akhirat nanti di padang mahsyar, maka Allah Taala himpunkan. Bahkan dengan amalan kita yang sedikit, kita kata, mujahadah kita yang sedikit, tetapi tidaklah kita ni sehingga apa kita kata, sekurang-kurang kita mendapat faedah dalam madrasah ini, kita menghormati mereka-mereka yang soleh. Paling kurang habuan kita dalam madrasah ini, kita memuliakan, kita mencintai mereka yang soleh dalam madrasah ini. Paling kurang habuan kita, amal kita kurang dan sebagainya, akhlak kita tidak sebagaimana. Tetapi apabila kita melihat daripada madrasah ini lahir di kalangan mereka para awliya, para murabbi, para masyayikh,
yang hebat-hebat, paling tidak kita mencintai mereka. Kita cubalah berzikir seperti mereka, walaupun hati kita tidak begitu sempurna cintanya, sebab kita malas, sebab kita lemah iman dan sebagainya, tetapi masih ada pada diri kita menghormati para masyayikh ini. Kita menghormati mereka, kita memuliakan mereka, kita mencintai mereka. Ini sudah memadai untuk menolong kita di akhirat nanti. Berdasarkan hadis Nabi SAW, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan dihimpunkan dengan orang yang dia kasihi. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dihimpunkan dengan orang yang dikasihi. Masya Allah, sayu bio. Sepatutnya orang berada dalam madrasah Syazuliyah ini mengenali orang-orang yang soleh dalam madrasah ini. Memang patut sangat, wajib. Dalam madrasah ini adanya tokoh-tokoh mereka yang soleh. Sayu bio sangat kita membaca kepribadian mereka itu, untuk kita rasa cinta kepada mereka, dan mereka itu lambang kejayaan dalam madrasah ini. Kuat mujahadahnya, kuat amalnya, sehingga mereka berjaya memperolehi kejayaan yang besar dalam madrasah ini. Terutama di kalangan para murabbi. Bermula daripada Al-Imam Abdul Salam bin Bashis, kemudian kita membaca pengasas madrasah ini Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzuli radhiyallahu anhu, sambungan daripada muka surat 53. Selesai kita membaca keturunannya, Masya Allah, kita kata keturunan Al-Imam Syadzuli radhiyallahu anhu adalah merupakan ahlul baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Imam Syadzuli nasabnya sampai kepada Sayyidina Hasan. Al-Imam Syadzuli nasabnya sampai kepada Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Al-Hasan wal Husain sayyida syabab ahli jannah. Dalam satu hadis Nabi mengatakan Al-Hasan wal Husain, cucu dia Sayyidina Hasan dan cucu dia Sayyidina Husain, sayyida syabab ahli jannah. Dua orang ini adalah ketua pemuda syurga, sayyida syabab ahli jannah. Jadi cucunya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain adalah ketua pemuda ahli syurga. Dan Allah Subhanahu wa taala memuliakan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khilaf ulama menghuraikan siapa itu keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang memberikan pentakrifan yang lebih luas, isteri Rasulullah adalah ahlul bait. Ada yang memberikan pentakrifan yang luas, bapa saudara Nabi ahlul bait, yang beriman. Yang tak beriman keluar daripada kemuliaan ahlul bait. Seperti Abu Lahab. Abu Lahab adalah keluarga Nabi sebab dia pak saudara. Tetapi bila tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak layak mendapat kemuliaan ahlul bait. Jadi kata sebahagian ulama, sepupu Nabi juga ahlul bait. Tapi yang paling kuat dan yang paling tepat ahlul bait itu adalah Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dan keturunannya. Ini lebih kuat dinisbahkan ahlul bait. Sehingga ulama menyebut Sayyidina Ali, Siti Fatimah,
Hasan, Sayyidina Husain diistilahkan Ahlul Bait yang lebih khusus sehingga mereka dinamakan Ahlul Kasa ataupun Ahlul Kisah. Apa tu Ahlul Kisah? Kisah, Kasa ni apa? Kasa ni adalah selendang. Kasa ni adalah selendang. Satu ketika Nabi sedang memakai kisah selendang. Maka keluar di hadapannya Sayyidina Ali bersama Siti Fatimah, bersama cucunya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan menurut riwayat ketika itu ada Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah ada. Maka Nabi menghamparkan selendang leh. Selendang dinamakan kisah. Nabi menghamparkan selendang leh. Bila Nabi menghamparkan selendang dia, Nabi panggil Sayyidina Ali, "Mari duduk di atas selendang." Nabi panggil Siti Fatimah duduk di atas selendang. Nabi panggil Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain duduk dalam selendang yang Nabi bontang tadi yang disebut kisah. Maka bila Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain duduk dalam selendang itu, maka Nabi membaca ayat Al-Quran. Apa ayat Al-Quran? Nabi membaca, "Innama yuridullah liyudhhiba ankumur rijs ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Dalam Al-Quran ada ayat Ahlul Bait. Dalam Al-Quran ada ayat tentang kemuliaan Ahlul Bait. Bercerita tentang kemuliaan Ahlul Bait dituntut dalam agama. Bercerita tentang kemuliaan Ahlul Bait adalah perkara iman. Sebut kemuliaan Ahlul Bait, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah. Sampai orang tuduh kita Syiah. Bagi orang yang tak faham, Syiah. Tak, Syiah bukan cinta Ahlul Bait. Cinta Ahlul bukan Syiah. Syiah adalah satu golongan yang dibuat-buat oleh Yahudi. Dengan pendakwaan cinta Ahlul Bait, Sayyidina Husain, Sayyidina Husain, Sayyidina Husain. Tapi mereka membawa satu pahaman membenci Sayyidina Abu Bakar, benci Sayyidina Umar, benci Sayyidina Osman. Dia jadi dilagu macam tu. Sokong Ahlul Bait, tolak para sahabat. Sokong Ahlul Bait, fitnah kepada Siti Aisyah. Tuduh Siti Aisyah. Inilah Syiah dia kata. Tapi sekadar kita bercinta Ahlul Bait, mencintai Ahlul Bait, itu adalah ahli sunnah wal jamaah. Itu adalah perkara iman. Sehingga Imam Syafi'i, imam kita, imam mazhab, Imam Syafi'i memahami situasi ini. Imam Syafi'i memahami kedudukan kemuliaan Ahlul Bait. Maka dalam majlis ilmu Imam Syafi'i selalu disebut Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Imam Syafi'i banyak kali bercerita tentang kemuliaan Sayyidina Ali. Imam Syafi'i banyak kali menceritakan Sayyidina Fatimah. Sehingga ada musuh-musuh orang Khawarij menuduh Sayyidina Ali ni Syiah. Sebab kerap kali bercerita tentang Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Fatimah. Sebab apa? Ini satu tuntutan dalam agama. Jadi bercerita tentang Ahlul Bait, mencintai Ahlul Bait, ini satu perkara yang ahli sunnah wal jamaah, bukan Syiah. Sehingga melampau-lampau cinta kita Ahlul Bait, ya silakan. Jadi para ulama yang terdahulu, sehingga mereka diberikan rasa kerinduan kepada Ahlul Bait, sebagaimana diberikan kerinduan untuk berziarah kepada para anbiya, para rasul. Maka ada kalangan para ulama yang diberikan kerinduan untuk berziarah kepada Ahlul Bait. Di antara Syekh Al-Amin Al-Qurdi radhiyallahu anhu, maka diberikan rasa kerinduan oleh Allah Subhanahu wa taala
sedangkan dia berhijrah daripada Iraq pergi ke Makkah, bermustautin di Madinah dan Makkah. Tetapi kata Imam Muhammad Amin Al-Qurdi mengatakan, Allah Ta'ala campakkan kerinduan kepada hati aku untuk berziarah Ahlul Bait yang ada di Mesir. Nah, maka ada syair dia, lupa syair dia. Dia menulis syair dia, syair kerinduan. Alangkah rindunya aku untuk berziarah kepada makam Ahlul Bait yang ada di Mesir. Oh, maka ditarik-tarik supaya pergi Mesir. Maka pergi Syekh Amin Al-Qurdi ke Mesir semata-mata untuk ziarah. Di sana ada makam Sayyidina Husin, ada makam Sayyidah Zainab, ada makam Sayyidah Nafisah dan sebagainya di Mesir sana. Masya Allah, ini satu rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekiranya kita ini diberikan rasa cinta ke Ahlul Bait. Dan ini adalah ahli sunnah wal jamaah. Maka Nabi membaca apabila Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain duduk, maka Nabi membaca ayat Quran, innama yuridullah liyudhiba ankumur rijs ahlul bait wa yutahhirkum tathira. Hanya saja Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menghilangkan daripada kamu wahai ahlul bait kekotoran. Wa yutahhirkum tathira, dan Allah Ta'ala menyucikan kamu sesuci-sucinya. Maka jadilah ulama mengatakan ahlul bait yang lebih khusus adalah ahlul kasa'. Ahlul kasa' adalah mereka yang duduk di selendang Nabi SAW, iaitu Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Maka mereka ini punya keturunan, dan mereka dinisbahkan kepada sama Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan. Maka mereka itu adalah ahlul bait. Dan ada satu tuntutan kita, bagaimana kita bermuamalah dengan ahlul bait. Dan di antara pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi memulakan madrasah tasawuf ini, maka para ahlul bait menjadi imam kepada para murabbi, bermula daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari ini. Maka silsilah madrasah tasawuf itu dipenuhi oleh ahlul bait. Apakah mereka ini merancang, bersepakat? Tak ada sepakat pun. Tak ada sepakat pun. Jadi ahlul bait mereka itu cenderung untuk cinta kepada madrasah tasawuf. Siapa suruh? Tak ada siapa suruh. Sebagaimana tuan guru kita Al-Imam Syekh Yusuf Al-Hasani. Tak ada siapa suruh pun. Keluarga pun tak galakkan dia pun. Keluarga dia pun tak galakkan dia untuk belajar agama. Apa tadi belajar tasawuf. Tuan guru kita. Tuan guru kita asal dia belajar dia adalah arkitek. Keluarga dan ayah dia hantar pergi ke Eropah untuk belajar arkitek. Boleh jadi. Tetapi Tuan guru Syekh Yusuf dia sendiri yang minat untuk belajar agama. Jadi ayah dia kata nak belajar agama, kalau nak belajar agama cek duit sendiri. Kalau kau nak belajar arkitek, aku akan bayar perbelanjaan belajar. Kalau nak belajar agama syariah, kau cek duit sendiri. Nekat dia, tinggalkan semua, belajar agama, belajar syariah. Bukan sekadar belajar agama syariah, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala campakkan dalam hati dia untuk cinta kepada tasawuf. Siapa suruh? Tak ada siapa suruh pun. Akhirnya tuan guru kita cenderung hatinya untuk berada dalam madrasah tasawuf, maka dia berguru dengan gurunya Al-Imam Syekh Abdul Qadir Isa, yang juga merupakan ahlul bait, yang juga ada cerita yang tersendiri bagaimana beliau boleh terjebak atau menceburi madrasah tasawuf. Jadi kita nampak di situ bahawa madrasah tasawuf ini adalah madrasah yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan didorong
silsilah yang mulia itu, didorong keluarga yang mulia daripada ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam agar mereka itu menceburi dalam madrasah tasawuf ini, dan akhirnya mereka menjadi imam, mereka menjadi pengasas dia kepada madrasah tasawuf. Masya Allah, kalau kita tengok silsilah kita, maka dipenuhi semua ahlul bait, ahlul bait, ahlul bait, ahlul bait, ahlul bait, ahlul bait, sampailah pada tuan guru kita ahlul bait pada Sayyidina Hasan. Takkah bukti yang sejelas-jelasnya untuk kita intima, untuk kita bersandar, untuk kita berpaut, untuk kita berpegang, untuk kita meyakini madrasah ini. Sehingga ulama mengatakan bahawa madrasah ini adalah madrasah yang perlu digigit dengan geraham. Apa maksud gigit dengan geraham? Gigit dengan geraham ni maksud kita nak gigit kuat-kuat supaya tak lopeh. Kalau gigit dengan ujung gigi kita yang depan ni kita tak kuat. Tapi benda tu bila kita gigit dengan geraham, kita pegang kuat-kuat. Sebab itu ulama mengatakan wa'adha 'alaihi bin nawajiz, gigit dengan geraham. Madrasah tasawuf ini gigit dengan geraham. Gigit dengan gigi geraham. Bukan sekadar kita tak kuat untuk memahami, meyakini. Nah, ni beramal ni pondok ni macam pula malah tak ada ilmu, tak ada ilmu. Ini adalah madrasah untuk makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan para pelopor ni adalah merupakan ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Maka pengasas madrasah ini adalah Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, daripada mana? Keturunan daripada Sayyidina Hasan. Bermaksud keturunan yang baik. Kalau tak ada madrasah tasawuf sekalipun, kita dituntut oleh Nabi kita agar bersama dengan ahlul bait. Dalam satu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Al-Imam Sayuti rahimahullah, ulama besar di Mesir sana. Al-Imam Sayuti meriwayatkan tentang kelebihan ahlul bait. Maka Imam Sayuti mengatakan ahlul baiti kasafinati Nuh, man rakabaha najah. Imam Sayuti menakalkan satu riwayat hadis tentang kelebihan ahlul bait. Dalam buku itu menceritakan 60 hadis kelebihan ahlul bait. Salah satu hadis dia, Imam Sayuti menakalkan hadis Nabi mengatakan ahlul baiti kasafinati Nuh. Ahlul bait aku umpama kapal Nabi Nuh, barang siapa naik berjaya, tak naik tenggelam. Jadi hadis ini menggambarkan hendaklah kita bersama dengan ahlul bait pada ilmu, pada kepahaman, kepada aliran dan sebagainya. Sebab mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Jadi madrasah tasawuf dipenuhi oleh ahlul bait. Silsilah dia. Tak yakin lagi kau kata. Kalau tak yakin lagi, ilmu mantul lah. Maka di antara, Masya Allah, jadi kemuliaan Imam Syadzili ini bukan sekadar kemuliaan nasab, tetapi bahkan Imam Syadzili juga merupakan orang yang alim syariat, orang yang alim Al-Quran, orang yang alim hadis, orang yang alim ilmu agama. Jadi dua kemuliaan kepada dia. Dia seorang yang alim dan dia merupakan ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata Imam Syadzili, maka kata-katanya dipenuhi dengan syariat. Kata-katanya dipenuhi dengan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara ucapan Abu Hasan Asy-Syadzili yang pertama, alaika bil istighfar wa illam yakun hunaka dhanbun wa'tabir bi istighfarin nabi ba'da al bisharati wal yaqin bi maghfiratin ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Hadza fi ma'sum lam yaqtarif dhanban qat wa taqaddasa an dhalik, fama dhannuka biman la yakhlu 'anil ghaib 'anil 'aib wa dhanbi fi waqti min al awqat. Kita dah baca yang ni dah. Nasihat yang pertama, Imam Syadzili nasihat kita banyak istighfar.
Banyak istighfar, kata banyak istighfar. Bukankah ini adalah intipati syarak itu? Kenapa? Sebab Nabi sendiri beristighfar, sedangkan Nabi maksum, kata Imam Syazuli. Yang kedua, iza arada kashfukal kitab was sunnah fatamassaka bil kitab was sunnah wa da'il kashaf wa qul li nafsika inna Allah ta'ala qad dhamina li al-ismah bil kitab was sunnah wa lam yadhmannaha li fi janibil kashaf wala ilham wala musyahadah illa ba'da ardihi 'ala al-kitab was sunnah. Nasihat yang kedua adalah kepada orang yang sedang meningkat kedudukannya. Jadi orang yang salik kepada Allah ada peningkatan maqam, ada peningkatan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sebegitu? Sebab kita apabila bertambah mulia, maka makam kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itu keadaannya. Bukankah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Allah Taala mengatakan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di kalangan kamu orang yang paling bertakwa. Bermaksud kita ni ada kedudukan yang Allah Taala letakkan. Meningkat kedudukan. Sebab Allah Taala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di kalangan orang yang paling bertakwa. Bermaksud kita tak nampak, mungkin kita tak tahu, tetapi setiap penambahan kesalihan kita, setiap penambahan amal kita adalah peningkatan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bermaksud kita ni ada peningkatannya, meningkat. Sama ada orang tak perasan ataupun ada orang cuba-cuba perasan. Cuba-cuba perasan ya. Ada orang tak tahu pun bahawa dia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tahu dia beramal. Maka dia diangkat kedudukan oleh Allah. Mana? Nak tahu kedudukan kita yang sebenar macam mana? Di akhirat nanti. Nak tahu kedudukan kita di akhirat nanti. Di akhirat nanti baru kita tahu kedudukan kita. Masya Allah, tingginya kedudukan dia. Kita sangka dia bagi rendah pada kita. Kita yang tinggi kan, kita rasa. Sebab kita lebih banyak amal dia. Kita tak tahu benda yang berlaku di akhirat nanti. Jadi di akhirat nanti Allah Ta'ala zahirkan kedudukan siapa yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dunia pun Allah Taala muliakan kita, tetapi kita tak tahu kedudukan kita bagaimana. Jadi masalah peningkatan maqam kedudukan ini itu diperincikan dalam tasawuf. Dalam tasawuf selalu menyebut maqam kedudukan. Jadi menceritakan itu sekadar ilmu untuk kita, tetapi bukan jadi bahan untuk kita meletakkan pada diri kita. Cerita makam itu sekadar nak memberi pengetahuan tentang kedudukan peningkatan seseorang dan bukan untuk jadikan alasan kita letakkan diri kita. Bermaksud kita perasan sendiri. Dan dia dah berarti banyak ni, rasa-rasa tinggi betul makam dia ni. Kita letak. Maka itu bisikan-bisikan yang membinasakan kita. Allah Subhanahu wa taala berikan kedudukan demi kedudukan sehinggalah seseorang diberikan pelbagai keistimewaan, diberikan kasyaf dan sebagainya. Dapat kasyaf dan sebagainya. Dan pelbagailah ilham dan sebagainya lah. Ada sebagian orang dia suka melayan yang ni. Benda macam dia suka layan. Ada orang dia suka layan benda ni. Dia dapat ilham, dapat kasyaf dan sebagainya. Ada orang suka melayan perasaan sebegini. Ini kena berhati-hati. Melayan perasaan kena berhati-hati.
Kadang-kadang dia terlalu yakin dengan ilmu yang ada pada dia, maka dia berjalan mengikut kasyaf dia, ilham dia. Kan? Sebab dia yakin benar. Benda yang dia rasa. Sebab dia banyak beramal dan sebagainya. Rasa-rasa petang ni hujan. Hujan betul urusan ni. Lama-lama dia perasan. Apa yang dia cakap semua jadi. Akhirnya dia terpesona dengan diri dia sendiri. Dan dia kasyaf rupa. Ada suka. Maka datang syaitan menggoda dan sebagainya. Maka datang benda yang mengarut. Sehinggalah kemungkinan dia melihat benda kasyaf tetapi mungkin diselewengkan oleh syaitan sehingga kasyaf itu bersalah dengan Quran dan Sunnah. Ataupun sehingga kasyaf itu melanggar perkara yang haram. Jadi ada sampai peringkat orang macam tu. Dia kata benda haram pun macam mana? Ini ilham, arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh dia terlalu yakin ilham yang dia dapat, sehingga ilham itu berbuat benda yang haram. Contoh dia. Maka dia tetap melayan ilham dia. Ini berlaku penyelewengan dalam suluk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa kata Imam Syazuli kalau berlaku sebegitu? Maka kata Imam Syazuli, iza arada kashfuka alkitab wa sunnah, sekiranya bertentangan kasyafmu, dia nampak sesuatu dengan Al-Quran dan Sunnah, maka hendaklah engkau berpegang dengan Al-Quran dan Sunnah. Bermaksud apa maksud berpegang Quran dan Sunnah? Kena belajar Quran, kena belajar Sunnah, kena belajar syariat, kena mengetahui mana yang halal, mana yang haram, mana yang wajib dan sebagainya. Itu maksudnya. Tidak memadai kita bersandar pada amal semata. Silakan beramal. Tak boleh kita bersandar kepada amal semata-mata dan berlaku peningkatan kepada kita tetapi kita jahil Quran dan Sunnah. Berapa ramai orang yang ditipu oleh syaitan sebab mereka lemah memahami Quran dan Sunnah, dan mereka hanya perasan tentang kedudukan diri mereka sehingga mereka melanggar Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Maka kata Imam Asy-Syazuli, sebab orang dulu dia kuat beramal. Orang sekarang tak kuat beramal dah. Zaman handphone ni tak kuat beramal dah. Mereka ada WhatsApp masa dulu nak beramal. Zaman dulu tak ada. Orang dulu kuat beramal. Jadi bila kuat beramal datang pelbagai kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya bertentangan kasyafmu dengan Quran dan Sunnah, maka hendaklah engkau berpegang dengan Quran dan Sunnah serta tinggalkan kasyaf. Kita pegang Quran dan Sunnah. Apa yang diperkatakan oleh Quran, apa yang diperkatakan oleh Sunnah Nabi SAW, adapun kasyaf-kasyaf hati kita ni berhati-hati. Berhati-hati. Kalau mau khalafah dengan Quran dan Sunnah, dah ditinggalkan. Quran kata yang ni afdal buat, hati kita apa? Tak payah dah. Quran Sunnah kata afdal pergi masjid, contoh dia. Hati dia tak payah pergi masjid dah, di rumah dia. Contoh yang mudah. Sedangkan hukum syarak kata afdal pergi masjid. Tapi hati dia tak payah. Kau dah tinggi dah kedudukan maqam kau, tak payah masjid. Kau berhati di rumah dia. Itu. Jadi bertentangan dengan apa yang disuruh dalam agama kita. Agama dah yang afdal ke masjid. Jadi kalau tak pergi masjid tu satu ceritalah. Jadi kalau tak pergi masjid, sila merasakan diri tak soleh. Tak apalah. Insya-Allah dia ni taruhlah. Lebih baik taruh betul lah. Sebab apa? Tak pergi masjid. Lebih baik orang tak pergi masjid, dia tahu diri dia hidup, daripada tak pergi masjid, dia rasa dia hadap. Lebih baik orang tak pergi masjid, tapi dia tahu dia sogan betul ke imam tu. Sebab apa? Muka jangan pergi masjid.
Maksud dia tahu dia tak baik. Mana dia tahu pergi masjid tu orang baik. Berbanding orang yang ditipu oleh iblis, dia rasa dia baik walaupun tak pergi masjid. Sebab dia ada ilmu kasyaf yang mengabarkan kau tak payah pergi masjid dah. Sepatutnya kalau tak pergi masjid, kita rasa bersalah. Sebab kita pemalih dan sebagainya. Itu lebih baik. Daripada kita diberikan ilmu-ilmu yang sonsak, kita perasan pula. Ya. Jadi maksud kita diberikan ilmu yang mukhalafah. Sebab itu kita kena belajar Quran Sunnah. Kita kena belajar syariat itu. Kena faham syariat itu. Mana yang halal, mana yang haram, mana yang wajib, mana yang fardu kifayah, mana yang sunat muakkad. Syariat dah ditentukan benda tu. Tiba-tiba datang kasyaf, hati kita ngobarkan lain, itu hati kita ngobarkan tak payah pergi masjid tu. Beratib dalam samak tu. Mereka dah kan, dapat situ. Situ boleh jadi wali situ. Contoh dia kan. Tak pergi masjid dia. Masjid ni orang fasik semua. Contoh dia. Jadi kita buka kitab kata lain. Hati kita kata lain. Jadi itu yang kata Imam Syazuli. Tinggalkan kasyafmu. Pegang apa yang disebut dalam kitab. Jadi agama ni perlu belajar daripada kitab-kitab ni kan. Memahami, belajar. Jadi apa yang hati kita kata lain, tinggalkan. Pegang yang ada dalam kitab. Apakah makna syariat yang diturunkan oleh Nabi SAW. Jika bertentangan, tinggalkan kasyaf itu. Maka hendaklah kau katakan dirimu. Kata pada diri kita, Allah menjamin memelihara aku Quran dan Sunnah. Bermaksud Allah Ta'ala pelihara agama kita melalui yang diajar oleh para ulama. Itu yang belajar pada guru-guru macam tu khabar. Kalau salah kita betulkanlah, ataupun ada masalah khilaf dan sebagainya. Benda kita belajar, ada benda kasyaf-kasyaf ni, ini tidak terjamin. Maka engkau katakan kepada dirimu, Allah Subhanahu wa taala menjamin pemeliharaan kepadaku melalui Quran dan Sunnah, dan tidak menjamin sesuatu pemeliharaan daripada kasyaf. Kasyaf bukan sumber syariat. Kadang-kadang orang macam ni dia terperasan lebih. Dia rasa dia dah soleh, dia rasa dia dah wali dan sebagainya. Maka dia ikut kata hati dia saja. Itu yang jadi kita nampak keadaan ni mukhalafah syarak. Berlawan dengan syarak. Sebab apa? Dia mengikut kata hati kasyaf yang dia rasa kasyaf dalam hati itu. Sedangkan bertentangan daripada syariat dan sebagainya. Menjamin peliharaan Quran dan Sunnah dan tidak menjamin satu peliharaan daripada kasyaf, ilham. Kasyaf dan ilham mestilah menyokong Quran dan Sunnah. Dan musyahadah. Kita kata menceritakan musyahadah, tapi musyahadah kita tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Melainkan setelah berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah. Adapun yang ketiga, wallahu ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.